Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel ini. Kejutan daripada Hadi Awang daripada PAS selepas Sultan Selangor berduka cita. Tular di mana-mana. Selepas Sultan Selangor berduka cita, PAS pula menyerahkan untuk Hadi jawab sendiri. PAS menyerahkan kepada kebijaksanaan Presidennya Tan Sri Abdul Hadi Awang bagi menyelesaikan isu perutusan surat oleh Sultan Selangor Sultan Syarafuddin Idris Shah yang menzahirkan rasa duka cita terhadap beliau. Ketua penerangan PAS Ahmad Fadli Saari berkata parti itu tidak wajar dilibatkan dalam polemik itu memandangkan kenyataan dikeluarkan Abdul Hadi adalah pandangan peribadi dan tidak merujuk pendirian parti secara keseluruhan. Justru beliau berkata pihaknya meminta semua pihak mendapat rujukan balas daripada pejabat presiden PAS sendiri dalam merungkai penjelasan lanjut mengenai perkara tersebut. Netizen mengesan satu perkara. Kata mereka, PAS begitu bercita-cita sangat bercita-cita besar untuk merampas Selangor daripada Pakatan Harapan. Satu-satunya kawasan yang diimpi-impikan, diidam-idamkan oleh PAS dan Perikatan Nasional ialah par, uh, daripada dar, adalah negeri Selangor. Karena kita tahu Selangor adalah fixed deposit kepada Pakatan Harapan. Dan Selangor juga adalah negeri yang sangat kaya yang boleh memberikan pulangan luar biasa kepada mana-mana parti yang mungkin akan menguasai tempat tersebut. Itu sebabnya ada penganalisis politik netizen melihat tindakan Hadi membuatkan uh, Sultan Selangor berduka cita ataupun murka telah menyebabkan harapan untuk pas dan perikatan nasional menjadi kerajaan di Selangor kini hancur berkecai kerana jika dilihat lebih ramai rakyat mula tidak berpuas hati tidak senang hati atau sakit hati dengan tindakan Hadi Awang menyebabkan Sultan Selangor murka dan berduka cita. Dengan itu kata mereka rakyat Selangor mula menolak parti Perikatan Nasional PAS kerana tindakan mereka, tindakan Presiden PAS yang kelihatan seperti derhaka. Jadi ada yang mula kata PAS dan Perikatan Nasional tinggal kenangan di Selangor. Kalau sebelum ini dapat dilihat seakan-akan PAS atau Perikatan Nasional bersatu mampu boleh ada harapan mampu merampas Selangor kini dengan kes seperti ini kata mereka jauh panggang dari api untuk parti Perikatan Nasional merampas Selangor justru beliau berkata iaitu uh, ketua PAS di Selangor ataupun oleh ketua penerangan PAS Selangor beliau berkata pihaknya meminta pihaknya meminta semua pihak mendapat rujukan balas daripada pejabat Presiden PAS sendiri dalam merungkai penjelasan lanjut mengenai perkara tersebut. Kenyataan Tuan Guru Abdul Hadi adalah bersifat peribadi. Justru media kena rujuk dengan pejabat Presiden PAS atau Tuan Guru sendiri. Saya kira kenyataan tersebut bukan merujuk pendirian PAS secara keseluruhan. Jadi PAS tidak boleh memberi sebarang komen lanjut ujar beliau. Pada 29 Februari lalu, Sultan Selangor menzahirkan rasa amat duka cita dengan kenyataan Abdul Hadi yang dipercaya ditujukan kepada alim ulama, peguam, hakim, ahli-ahli parlimen dan Dewan Undangan Negeri serta Raja-Raja Melayu. Kenyataan yang dikeluarkan oleh Abdul Hadi bertanjuk ketinggian Islam wajib dipertahankan pada 20 Februari lalu itu disiarkan di portal berita pastdate.lrg.my Susulan kenyataan kontroversi yang dikeluarkan ahli parlimen Marang itu Polis Diraja Malaysia PDRM menjelaskan siasatan terhadap Abdul Hadi Awang Ketua Polis Negara Tan Sri Razazuddin Hussein mengesahkan Siasatan dijalankan mengikut Seksyen 4 dalam Kurungan 1 Akta Hasutan 1948 dan Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Bagaimanapun menurut beliau pihaknya masih belum merakam percakapan Abdul Hadi atas faktor kesehatan yang tidak mengizinkan uh, pada masa ini. Sekian untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe. Bye bye. Isu baku teh ini menjadi pula sangat tular tapi jangan silap rupa-rupanya walaun-walaun para penyokong yang menggelar diri mereka penyokong PAS lupa sebenarnya PAS pernah melancarkan baku teh mereka pernah menggunakan kaedah masakan baku teh ini untuk memancing undi orang bukan Melayu atau pancing undi orang Cina satu ketika dahulu dalam pilihan raya di negeri Kelantan. Ah baru tahu tak apa yang baru tahu, tapi yang sudah lama tahu jangan buat-buat tak tahu. Pas juga pernah lancar bah kute dahulu walaupun sekarang jadikan isu. Makanan tradisional orang Cina bah kute hanya satu daripada 10 makanan tradisional di negara Malaysia yang rakyatnya pelbagai kaum ini disenaraikan dalam makanan warisan negara dalam pengistiharan objek warisan 2024. Ia disenaraikan bersama makanan tradisi India yaitu Uthapam serta makanan tradisi dari Sabah dan Sarawak bersama makanan tradisi dari makanan orang Melayu. 24 Februari lalu, Pesuruh Jaya Warisan Jabatan Warisan Negara Muhammad Muda Bahadin Bakata Sepuluh makanan telah diwartakan sebagai objek warisan melalui kuasa yang diberikan kepadanya oleh subsection 49 dalam gulungan 1 Akta Warisan Kebangsaan 2005 Akta 645. Makanan-makanan itu antaranya adalah burasak, mie kolok, nasi ambeng, dodol kukus tahi minyak, kuih genggang dan kuih lapis, karas, Uthapam, jeruk tuhau, dan air katira di samping bakute tanpa menyebut ia halal atau tidak. Ini kerana selain bakute yang dibuat oleh masyarakat keturunan China menggunakan tulang rusuk babi yang haram bagi orang Islam, PAS juga memperkenalkan halal bakute yang dibuat daripada daging kambing atau ayam. Isu bakute telah pun menjadi isu perkauman untuk menyerang kerajaan pimpinan Datu Sri Anwar Ibrahim seolah-olah ia satu-satunya makanan yang diwartakan sebagai makanan tradisi Melayu. Nasi ambeng dan mie kolok berada dalam kategori makanan ruji manakala dodol kukus tai minyak, kuih genggang dan karas berada di dalam kategori kuih muih. Baku teh pula disenaraikan sebagai objek dalam kategori sup Manakala jeruk tuhau makanan pembuka selera dan katira minuman kata Muhammad Muda Untuk rekod, nasa, nasi ambeng adalah makanan etnik Jawa merangkumi hidangan nasi putih bersama pelbagai lauk seperti ayam kicap, rendang daging, sambal goreng, tauhu, tampe, kacang panjang bergendel serta serunding yang dihidungkan sama ada di dalam talam atau daun pisang. Menurut gambar yang disertakan di Harapan Delhi ini, PAS pernah melancarkan Halal Bakute pada tahun 2018 lalu untuk menarik sokongan orang Cina sempena satu pilihan raya kecil. Namun sekarang walaun atau penyokong PAS menjadikan makanan ini sebagai isu apabila disenaraikan dalam makanan warisan negara. Pada 8 Oktober tahun 2018 pernah PAS melalui Lajnah Perpaduan Nasional telah memperkenalkan halal baku teh lapor media PAS melalui pas.org.my Menurut laman itu terdapat sebuah restoran baku teh halal di Singapura yang menyediakan menu ini khusus untuk dinikmati oleh orang-orang Islam Di sana mereka menggunakan daging dan tulang lembu atau kambing Di negara kita versi baku teh halal masih belum dikenali ramai lapor media itu baku teh halal versi lajnah perpaduan nasional disediakan khas oleh salah seorang ahli jawatan kuasa lajnah perpaduan nasional berketurunan Cina yaitu Puan Farah Fu Wei Yi. Beliau memang mempunyai resepi, memang mempunyai resepi rahsia semua herba yang diwarisi daripada mendiang ayahnya yang merupakan seorang peniaga baku teh di Ipoh. Baku teh halal yang dibuat oleh Najna Perpaduan Nasional menggunakan daging kambing atau ayam. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda. Kita jumpa lagi. Bye bye.